Tahan kami selepas ini. Kurniakanlah kepada kami, ya Allah, rezeki yang halal dan berpanjangan, zuriat dan generasi yang beriman, serta segala kebaikan di dunia maupun di akhirat. Allahumma bihaqqil fatihah wa sirril fatihah, ya farijal ham wa ya kashifal gham, wa ya man ibari yaghfir wa yarham, ya dafi'al bala, ya Allah, ya dafi'al bala, ya Rahman, ya dafi'al bala, ya Rahim. Ya Allah, ya Tuhan kami, jauhilah kami dari bala bencana, wabak penyakit, pelbagai pelakuan keji dan mungkar, segala kepayahan dan dugaan yang zahir dan yang tersembunyi. Ya Allah, selamatkanlah negeri dan negara kami ini serta negara lain di dunia ini dari segala bencana dan wabak yang sedang melanda. Sesungguhnya Engkau Maha Berkuasa ke atas segala-galanya, dan Engkau lah yang selayaknya memberi perkenan dan perlindungan. Kami berlindung denganmu, ya Allah, Tuhan yang Maha Gagah Perkasa dan yang mempunyai kekuasaan yang mutlak. Kami berpegang teguh kepadamu, ya Allah, Tuhan yang memiliki kerajaan yang Maha Agung, dan kami berserah diri kepadamu, ya Allah, Tuhan yang Maha Hidup dan tidak akan mati. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu. Terima kasih diucapkan kepada Afdal Ustaz atas bacaan dok sebentar tadi. Moga rahmat Allah Subhanahu wa taala semuanya majlis kita sehingga selesai nanti. Alhamdulillah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan pada rahmat-Nya. Dapatlah sama-sama kita berkumpul dalam majlis yang gemilang pada hari ini. Untuk mana-mana diberi kehormat, hadirin dan hadirat, Christians di UITM 2020 ini telah berjaya dianjurkan selama 3 hari, bermula pada 6 Mac sehingga hari ini 8 Mac 2020. Sebanyak 119 kumpulan telah menyertai pertandingan dan pameran inovasi, manakala 47 kumpulan telah menyertai pertandingan dan pameran STEM, serta 28 kumpulan pempamer yang telah beri kerjasama untuk mempamerkan hasil berasaskan sains dan teknologi serta inovasi. Sekali lagi, saya mewakili pihak penganjur ini mengucapkan jutaan penghargaan dan terima kasih kepada Yang Bahagia Profesor Dr. Dr. Abu Bakar Abdul Majid, Rektor UITM Cawangan Selangor, kerana sudah hadir untuk merasmikan majlis penutup Christians di UITM 2020. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, sebagai pembuka tirai ucapan majlis kita, pihak majlis dengan sukacitanya menjemput Yang Bahagia Profesor Dr. Saifullah Haji Abdullah, Pengarah Pusat Asasi UITM, untuk menyampaikan ucapan alu-aluan dengan segala hormatnya. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih pengerusi majlis. Terima kasih pembaca doa. Yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Abu Bakar Abdul Majid, Rektor UITM Cawangan Selangor. Yang berusaha Encik Ronald Claudius, Ketua Pegawai Keuangan Yayasan Inovasi Malaysia. Yang berusaha Inspektor Jamil bin Osman, Ketua Balai Balai Polis Dengkil. Yang berusaha Dr. Ihwan Naim Matnawi, Timbalan Pengarah Hal Ehwal Akademik Penyelidikan dan Inovasi. Yang berusaha Cik Rohana AKD, Timbalan Pendaftar Kanan. Dekan-dekan dan Wakil Fakulti juga datin, ya. Ketua-ketua pusat pengajian, koordinator-koordinator program, ketua-ketua bahagian dan unit, kaki tangan akademik dan pentadbiran
Pusat Asasi UiTM, para pelajar Asasi UiTM, juga pelajar-pelajar daripada Asasi UiTM, Asasi seluruh Malaysia ya, dan juga pelajar-pelajar daripada pelbagai sekolah. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan serta hadirin yang saya hormati sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Abu Bakar Abdul Majid, saya mengucapkan tahniah dan terima kasih kepada kehadiran dalam program creation di UiTM, iaitu majlis perasmian penutup pada hari ini. Saya berharap dengan kehadiran Profesor Datuk dapat lagi memberi impak kepada program penutup pada pagi ini. Di kesempatan ini juga saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh ahli jawatan kuasa, khususnya jawatan kuasa pengurusan inovasi, pengkomersialan dan industri, dan semua yang telah terlibat secara langsung maupun tidak secara langsung dalam menjalankan program ini yang telah berjalan selama 3 hari. Tetapi perancangan ini telah berjalan lebih pada 4 bulan atau 6 bulan yang lepas ya. Dan saya ucapkan terima kasih semua yang hadir dan juga yang menyumbang idea pada program kita Creation di UiTM. Hadirin yang dihormati sekalian, Creation di UiTM Mega Innovation 2020 yang julung kali dianjurkan oleh Pusat Asasi UiTM Kampus Dengkil menyaksikan pelibatan yang besar oleh para pelajar asasi, matrikulasi asasi IPTA dan sekolah-sekolah menengah serta sekolah kebangsaan ya. Walaupun pada mulanya kita hanya menjawab sekolah menengah sahaja, tapi permintaan bersekolah kebangsaan pun banyak. Jadi alhamdulillah kita juga izinkan mereka untuk hadir sama untuk memaparkan skill yang tidak kurang menarik idea dan juga kreativiti mereka ya. Kita telah mendapat 119 kumpulan penyertaan dalam inovasi. 49 orang pelajar dari Pusat Asasi telah menyertai pertandingan STEM, dan juga penyertaan ini menunjukkan sambutan yang sangat-sangat baik. Saya difahamkan bahawa kita ada 49 penyertaan daripada pihak sekolah dan ramai lagi yang nak masuk sebab some of them ni dapat surat lamban ya. Tetapi oleh kerana constraint masa dan sebagainya kita tidak dapat menerima. InsyaAllah sahaja Datuk Rektor tadi pun dah mention kalau boleh kita akan buat special untuk sekolah-sekolah di sekitar Dengkil, Putrajaya, dan juga kita akan jemput sekolah-sekolah yang lain di mana-mana lah ya. So mean our advertisement dan juga pengumuman kita spread out di seluruh negara, dan ada daripada sekolah-sekolah daripada Terengganu, daripada Penang ya, dan sekitar Selangor, Melaka, ramai yang menyertai program kita pada kali ini ya. Sukacita ingin saya maklumkan juga bahawa Pusat Asasi telah menjalin kerjasama ya dengan Yayasan Inovasi Malaysia YIM, dan wakilnya ada di sini bersama kita sebagai rakan strategik di dalam pembangunan bidang inovasi khususnya dalam bidang pendidikan ya. Besar harapan saya, mudah-mudahan dengan kerjasama ini pelbagai inisiatif dan usaha untuk membangunkan produk inovasi yang dihasilkan di peringkat akar umbi daripada pra-universiti sehinggalah ke sekolah rendah ya, dapat dikenal pasti untuk dibangunkan oleh kedua-dua pihak. Ia juga sejajar dengan polisi YIM yang mengutamakan grassroots innovation dan juga social innovation termasuk B40 ya.
Selain daripada itu, program Creation DUITN juga telah mendapat penajaan daripada pihak beberapa syarikat, terutamanya daripada Petronas, ya. Bukan senang nak dapat penajaan daripada pihak Petronas, BMS Printing, InterScience dan banyak lagi. Diharap dengan kerjasama yang terjalin dan penglibatan agensi-agensi luar yang mempunyai nama yang besar dan industri dapat menjadikan pusat asasi satu platform untuk melahirkan pelajar dan pesara yang kreatif, inovatif dan juga kompetitif. Di kesempatan ini juga saya ingin ucapkan syabas dan tahniah kepada semua peserta, ya, yang telah berjaya menghasilkan produk-produk mereka yang telah dipamerkan selama 2 hari, termasuk inovasi STEM, kita ada pitching dan sebagainya. Saya pun daripada semalam telah bergerak daripada bus ke bus. Tetapi saya mohon maaf juga tak dapat nak cover semua. I think Datuk Rektor pun sama juga. Sebab satu bus ni saya boleh dengar setengah jam, ya. Sebab because they are very interesting. Daripada sekolah, daripada pra-university, memang tiap-tiap bus ni kalau kita nak kata ada 100 lebih bus ni, kalau kali setengah 30 minit, memang nak habis ni mungkin ambil masa 3 hari penuh, ya. Tapi saya sangat menghargailah, ya, banyak produk-produk yang dipamerkan sangat-sangat berpotensi untuk dikembangkan ke hadapan. Bukan sahaja daripada produk universiti tetapi produk daripada sekolah-sekolah. Even produk daripada sekolah rendah pun sangat-sangat menarik dan level dia pun saya rasa dah macam level di universiti atau pra-universiti. Itu yang sangat-sangat menariklah untuk mereka dan untuk kita ketengahkan produk-produk sedemikianlah, ya. Dan sebenarnya Creation DUITM ini memayungi dua lagi program, iaitu Fiesta di Asasi, iaitu program usahawan daripada pelajar-pelajar Asasi UITM. Jadi kalau semua peserta melihat tu ada food truck dan juga kita ada lebih kurang 30 gerai jualan. Saya harap semua dah mengunjungi gerai-gerai tersebut yang mana mereka juga menjual produk-produk yang very innovative dan kreatif, ya. Kadang-kadang pasaran di luar pun tidak ada, produk di luar tidak ada, tapi mereka boleh create sendiri, ya, dari segi makanan dan juga lain-lain produk yang boleh dilihat. Dan yang memayungi yang kedua adalah Open Day, Asasi Open Day, sebab sempena dengan keputusan SPM 2019 yang telah diumumkan pada hari Khamis yang lepas, ya. Dan kita juga membuka kaunter-kaunter untuk semakan kelayakan masuk ke pusat asasi dan juga seluruh sistem UITM. Kemudian kita juga ada ceramah untuk informasi, ya, informasi program-program kita untuk pelajar atau bakal-bakal pelajar asasi UITM lepasan SPM 2019, termasuk juga parents. Dan saya pun dapat banyak feedback daripada parent, kenalan, mengatakan bahawa sangat-sangat informatif. Dan at the same time, mereka pun sempat melihat inovasi kita dan juga melihat gerai-gerai usahawan pelajar-pelajar kita. Memang sangat-sangat impresif, ya. Saya pun rekodkanlah semua WhatsApp dan sebagainya lah daripada mereka, ya. Dan selepas kita ada taklimat, mereka pun belum cukup clear lagi tentang maklumat, kita juga ada buka kaunter-kaunter untuk konsultansi di PITA, ya, tingkat 2 dan juga tingkat 3 mengikut program-program. Sebab kita ada 5 program, mana-mana yang belum familiar dengan pusat asasi, iaitu 5 program kita adalah Asasi Sains, Asasi Kejuruteraan, Asasi TESOL, Asasi Undang-Undang UITM dan juga Asasi Undang-Undang KPTN. Saya rasa ramai juga potential student yang menyertai inovasi adalah Form 4 dan juga Form 5. So saya doakan tahun depan boleh datang dan juga join semula program kita dan juga apply masuk ke pusat asasi UITM. Dan sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada yang berbahagia, Profesor Datuk Dr. Abu Bakar atas kesudian dan sama-sama hadir bagi merasmikan majlis penutupan
penutup creation di UiTM. Dan sekali lagi saya ucapkan tahniah juga kepada pihak penganjur yang telah bertungkus lumus, dan juga kepada semua peserta daripada sekolah-sekolah, daripada asasi IPTA, kolej matrikulasi, kolej vocational dan pelbagai peserta ataupun penyertaan yang hadir pada tahun ini. InsyaAllah kita juga jemput sekali lagi untuk tahun creation di UiTM 2021. So dengan itu saya mengucapkan terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Majlis merakamkan juga terima kasih kepada Yang Bahagia Profesor Dr. Saifullah Haji Abdullah atas ucapan aluah sebentar tadi. Hadirin dan hadirat yang dikasihi, daun semur di Pekansari, batang jerami rebah ke bumi, madah di hulu sembah diberi, kata perasmi hajatnya kami. Untuk itu, pihak majlis dengan penuh takzimnya menjemput Yang Berbahagia Profesor Dr. Abu Bakar Abdul Majid untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya merasmikan creation di UiTM 2021. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Ustaz Razlan, kepada Ustaz Ahmad Jamil baca doa tadi. Thank you. Wow, aman ya nampak. Alhamdulillah. Yang Berbahagia Profesor Dr. Saifullah Abdullah, Pengarah Pusat Asasi UiTM, Yang Besar Encik Renal Claudius, Ketua Pegawai Kewangan Yayasan Universiti Malaysia. Ketua Pegawai Kewangan ni CFO ya, Chief Financial Officer, maknanya dia banyak duit. Jadi kita kena selalu rapat dengan dia. And thank you so much YIM ataupun you kerana menjadi antara strategic partner kita. Yang Besar Inspektor Jamil bin Osman, Ketua Balai, Balai Polis Dengkil. Yang Besar Dr. Ikwan Naim Matnawi, Timbalan Pengarah Akademik, Penyelidikan dan Inovasi. Yang Besar Cik Rohana Kadir, Timbalan Pendaftarkanan, Dekan-dekan, Wakil-wakil Dekan, Ketua-ketua Pusat Pengajian, Koordinator, Koordinator Program. Kakitangan Akademik, Pentadbiran Pusat Asasi, Guru-guru, pembimbing dan juga pencerah-pencerah. Para pelajar, hadirin, hadirat yang dihormati sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat datang ke UiTM Dengkil. Jadi pengarah saya sebut bila ada creation di UiTM tu, D itu ialah Dengkil lah, bukan D itu bukannya French for the ke apa ya. D itu Dengkil. That's why UiTM Asasi ni dia nak tukar nama kepada UiTM Cyber South. Sebab sekarang ni Cyber South lebih glamour kan. Berarti mentilah Dengkil, sebab Dengkil pun satu istilah yang kata apa, yang asas, yang original eh. Kita kena fokus on ori tu, ori penting. So alhamdulillah kita menzahirkan setinggi-tinggi syukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah rahmat kurnia dan izinnya kita dapat bersama-sama untuk majlis perasmian penutup creation di UiTM Mega Innovation Carnival 2020 dengan tema For Knowledge and Humanity. Jadi saya cuma nak ucapkan tahniah syabas kepada semua ahli jawatankuasa yang telah bertungkus lumus untuk merealisasikan program ini, dan juga kepada semua peserta, kepada semua guru bimbingan yang telah berusaha keras untuk menyediakan para pelajar datang ke program ini. Saya pasti usaha yang di belakang tabir yang telah dijalankan ataupun dibuat ya, sungguh-sungguh banyak sekali dan hebat sekali. Dan alhamdulillah pada hujung minggu ini kita telah dapat melihat persembahan dan juga pameran produk-produk yang telah dihasilkan bermula daripada titik permulaan, iaitu inspirasi untuk menjadikan suatu
yang baru, yang belum ada, yang tidak pernah ada. Jadi ini adalah kita sebut sebagai ciptaan. So ciptaan is from nothing to something. And this is from your own idea, your own thought, your own creativity. Dan itu yang sebenarnya mahal tu. Dan sebab tu negara kita Malaysia sangat-sangat mementingkan konsep innovation, inovasi itu. Sebab inovasi sebenarnya boleh memberi satu pulangan yang paling besar dari sudut pengeluaran produk. Kalau kita lihat pengeluaran produk daripada permulaan dia, bahan mentah, sampai dah jadi produk di ujung tu, sebenarnya nilai tambah yang paling besar ataupun orang kata keuntungan yang paling besar akan dapat kepada orang yang menjadi innovator atau orang yang menjadi pencipta kepada produk tersebut. Bukannya manufacturing, bukannya label, bukannya pemasaran, tapi ialah yang mengeluarkan idea sebenar. Sebab itu kita lihat negara-negara yang sangat maju dan sangat kaya, mungkin macam ekonomi yang paling tinggi di dunia pada hari ini ialah Amerika. Walaupun di situ taklah sebanyak kilang-kilang pengeluaran yang ada, tapi yang ada di situ ialah produk-produk inovasi, innovative products. Dan setiap kali mereka mengeluarkan, rakyat mereka mengeluarkan produk-produk inovatif, yang kita lihat contoh dari sudut ICT ataupun dari sudut perfilman sekalipun, ataupun hiburan, entertainment, lagu-lagu dan filem-filem. Sebab yang tu semua idea baru, idea kreatif, maka merekalah yang mendapat pulangan atau hasil yang paling besar dalam perniagaan tersebut. Yang menghilang tak banyak sangat untung, tapi yang mengeluarkan idea yang mendapat keuntungan paling besar. So America remains as the number one economy in the world today because dia ada kuasa untuk menginovasi. Walaupun dia tak kuat menghilang macam China, tapi sebab dia ada kuasa inovasi, dia remain as the number one economy in the world. That's why saya rasa Yayasan Inovasi di bawah Kementerian Sains ini merupakan agensi kerajaan berusaha penuh untuk memastikan inovasi itu bermula daripada akar rumbi lagi. Sebab semua rakyat kita memang mempunyai inspirasi, idea, kreativiti, tapi nak pupuk supaya menjadi suatu produk yang boleh memberi kebaikan dan juga kesenangan kepada orang ramai. Itu yang menjadi cabaran kita. Dan hari ini, masa saya melawat pameran tadi, saya sungguh-sungguh terkesan dan sungguh merasa bertuah sebab di kalangan kita pada hari ini sudah ada contoh-contoh innovator yang saya yakin akan dapat membawa produk mereka jauh sehingga ke peringkat pemasaran. The idea is always to solve problems, and you all know that you start your project with a problem statement, kan? When you see the problem, you want to solve the problem because you want to make life easy for the public, for the people. Itu je. Kalau cipta ubat untuk mengubat penyakit, kan, itu menyelesaikan masalah. Kalau cipta tadi, banyak yang contoh mencipta bahan-bahan untuk asingkan dan kurangkan pollutants ataupun bahan cemar. Itu pun satu memberi kebaikan kepada persekitaran contohnya. So, whatever you invent, it is meant to solve the problem. And to solve problems is to make life better and to increase what we call quality of life of the people. And of course, at the same time, untuk menjaga persekitaran, environment. Jadi, sekali lagi tahniah kepada semua yang telah terlibat. Semoga anda berjaya. Kalau tak berjaya hari ini, insyaAllah berjaya di masa depan. Dan teruskan semangat untuk berinovasi. Dan di peringkat sekolah rendah lagi, kalau dah ada kata apa bakat tu, saya minta guru-guru dan pensyarah lepas tu akan membimbing mereka untuk menjayakan produk tu sampai ke tahap penggunaan ataupun pemasaran, insyaAllah. Jadi kita di Asasi pun, saya mengucapkan tanya kerana hari ini ada 3-in-1 program. Saya nampak Asasi Dengki ni sangat, orang kata, vibrant, penuh dengan aktiviti. Whenever you come here, you see activities. So ini merupakan satu petanda yang baik, bermakna pensyarah
staff dan pelajar ataupun siswa-siswi sentiasa aktif. And this is what we want. Bukan sekadar membaca buku tapi terlibat dalam program-program seperti ini, inovasi dan co-curriculum yang lain. Hasrat kita ialah semua pelajar kita, pelajar-pelajar asasi kita dan juga pelajar UiTM seluruhnya mempunyai tiga benda yang penting. Pertama, yang mempunyai skill ataupun kepakaran. Yang kedua, mempunyai resilience atau ketabahan. Dan yang ketiga, mempunyai adab ataupun etika ataupun kemanusiaan. So semoga kita dapat melatih semua pelajar kita dan program macam hari ini pun dapat membentuk kepakaran, ketabahan dan juga kemanusiaan di kalangan pelajar kita. Alhamdulillah, itu adalah satu harapan kita terhadap pencapaian. Sekali lagi, terima kasih banyak kepada semua peserta daripada sekolah rendah, sekolah menengah, institusi pengajian tinggi yang hadir memberi sumbangan idea dan juga pameran. Thank you so much. We hope to see you again next year, insyaAllah. Dan hopefully kita dapat mengadakan program ini dengan kadar yang lebih besar dan lebih meriah lagi, insyaAllah. Juga terima kasih kepada pihak Yayasan Inovasi Malaysia, Cik Renaud, thank you so much. Say thank you to your CEO. Also Petronas yang tak dapat hadir pada hari ini atas sebab-sebab yang tak dapat dielakkan, serta semua penaja lain yang telah disebut oleh pengarah tadi. Thank you so much for assisting us and we hope this collaboration will continue hopefully forever, insyaAllah. Jadi sebelum saya akhiri ucapan ini dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan ini merasmikan majlis penutup Creations di UiTM Medan Universiti Bani Bado 2020. Sekian wabillahi taufiq wa hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon untuk yang bagi Profesor Datuk untuk berdiri di tengah pentas bagi menyempurnakan gimmick peresmian. Juga dijemput yang bahagia Profesor Dr. Saifullah untuk tampil ke pentas bagi mengiringi yang bahagia Profesor Datuk. Mohon kepada yang bahagia Profesor Datuk untuk meletakkan tapak tangan kanan pada pembukaan skrin disediakan. Baik, terima kasih dan dipersilakan kepada bibit formal untuk duduk mengambil tempat.
Alhamdulillah, ya, Dis melakukan jutaan penghargaan dan terima kasih kepada Yang Bahagia Profesor Dato atas ucapan dan kesudian untuk merasmikan majlis kita pada hari ini. Baiklah, hadirin dan hadirat yang dikasihi, penganjuran Christian DIY 2020 pada kali ini telah membuka satu lembaran baru buat pusat asasi UITM untuk terus meningkatkan budaya dan pencapaian dalam bidang inovasi melalui kejayaan menjalinkan kerjasama sebagai rakan strategi bersama Yayasan Inovasi Malaysia. Bagi tujuan itu, sebagai simbolik kerjasama rakan strategi ini di antara pusat asasi UITM dan Yayasan Inovasi Malaysia, majlis dengan ini mempersilakan Yang Bahagia Profesor Dato' Dr. Abu Bakar Abdul Majid, Yang Bahagia Profesor Dr. Saifullah Haji Abdullah dan Yang Berusaha Encik Renom Rajas untuk tampil ke pentas bagi menyempurnakan acara kerjasama. Dipersilakan. Pusat Asasi UITM dan Yayasan Inovasi Malaysia. Majlis merasakan terima kasih kepada ketiga pemenang kita yang telah menggunakan unit kerjasama sebentar lagi. Baiklah, hadirin dan hadirat yang tibalah masa yang dinantikan penyampaian anugerah dan sijil kepada pemenang-pemenang yang telah menyertai pertandingan sebenar Visions DIY 2020. Bagi tujuan itu, pihak majlis dengan ini mempersilakan Yang Berbahagia Profesor Dr. Saifullah Haji Abdullah dengan diiringi Yang Berusaha Dr. Ikhwan Naim Maknawi untuk tampil ke pentas. Dipersilakan. Baiklah, kita mulakan dengan keputusan pertandingan dan pameran stand. Untuk makluman, pertandingan dan pameran stand ini telah disertai oleh pelajar-pelajar pusat asasi UITM Jalan Selangor, Kampus Bengkel. Tiga pemenang. Kita mulakan dengan pingat gangsa. Pemenangnya dengan produk Frizy diumumkan pemenangnya jadi oleh Amirul Akmal, Muhammad Afi Ikram, Farah Alisha, Safiya Shahana dan Ahmad Huzaini. Daripada UITM Turki. Seterusnya, anugerah perak, pingat perak dimenangi oleh kumpulan dengan produk Time Master yang dianggota oleh Alif Aiman, Wan Muhammad Hazim, Adli dan Muhammad Isyudin. Anugerah emas dimenangi oleh produk Nextop Application yang dianggota oleh Malisa, Muhammad Habizuddin, Muhammad Adil Hazlan, Muhammad Iswar dan Muhammad Hakimi.
sekarang kita umumkan pemenang-pemenang yang akan menerima pingat emas secara rawak. Okey. Diminta pada semua pasukan bersedia. Penerima emas pertama dengan produk pink daripada MRSM Pendapa Bawah. Seterusnya, produk Zero Waste Fire Starter daripada SNK Pengking. Sains Bulu Selangor dengan produk
crowd finalizer.
Pak Jim X Stephen King, juga dari Pusat Asasi UIDM.
Product Entrepreneur World, Saya Hak Q, Entrepreneur Pusat Asasi UITM. Simulation Equipment Balik Pulau Pulau Minang.
dan pemenang Piala Emas dari Pusat Asasi UITM dengan produk Tajolino. Untuk mengumumkan pemenang bagi anugerah berlian, maka
pertandingan dan pameran inovasi Research DUITM 2020. Kita mulakan dengan kategori Anugerah Belian Sekolah. Syabas. Dan mohon kepada yang bahagia pada sedang itu untuk terus kekal berdiri di atas pentas. Tuan-tuan dan perempuan, sebagai tanda penghargaan dan ucapan terima kasih daripada pihak penganjur kepada yang bahagia Profesor Datuk atas kesudian untuk hadir merasmikan Creations DUITM 2020. Dengan ini persilakan yang bahagia Profesor Dr. Saifullah Haji Abdullah untuk menyampaikan cendera hati penghargaan kepada yang bahagia Profesor Datuk. Ini persilakan. Terima kasih kepada Profesor Datuk atas sokongan pagi yang diberikan kepada kami di Pusat Asasi UITM. Nah ini mari meratakan ucapan bahagia dan terima kasih kepada Dirjen Kehormat atas kesediaan menyampaikan anugerah dan sidin kepada pemenang-pemenang sebentar tadi. Alhamdulillah, majlis kita telah sampai ke penghujungnya. Saya mewakili pihak penganjur ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua yang terlibat dalam menjayakan Majlis Peresmian Penutup Creations DUITM 2020 Pusat Asasi UITM Cawangan Selangor Campus Dengkil. Terutama kepada pihak UITM Cawangan Selangor atas sokongan padu yang telah diberikan kepada penaja Creations DUITM, Petronas dan lain-lain serta rakan strategi inovasi Pusat Asasi Yayasan Inovasi Malaysia serta semua pihak yang telah bertukar lumus menjayakan program kita sama ada secara langsung maupun tidak langsung. Tahniah diucapkan kepada para pemenang, semoga terus dapat memberikan sumbangan pada masa yang akan datang. Kami pihak penganjur memohon sejuta kemaafan jika terdapat sebarang kekurangan dan kelemahan sepanjang program ini berlangsung. Sekian sahaja daripada saya, sehingga kita berjumpa lagi dengan kalimah mulia wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih. Mohon kepada semua untuk berdiri dan rapat ke ruang tengah untuk kita bergambar bersama dengan Dirjen Kehormat kita dari depan. Bangun dan rapatkan kedudukan ke tengah. Okey, selepas ini kepada pemenang silver dan bronze, anda semua boleh menyimak keputusan di bilik BKD 28 di aras 6 dan CJ boleh dapat tidur sana.
Okey, maklumat tambahan. Okey, sementara kita setting kedudukan untuk gambar. Tolong bangun. Bangun, kekal dengan kedudukan sekarang. Okey, untuk melihat keputusan-keputusan silver dan brass, empat tempat berikut. Okey, yang pertama di lobi pentadbiran. Yang kedua di laluan jabatan menuju ke bangunan pentadbiran. Yang ketiga di luar bilik BKD 6, iaitu di aras 2. Dan di luar bilik BKD 2, iaitu di aras 1. Ya. Okey, itu empat lokasi yang kita letak keputusan penuh. Gold, silver dan brass. Okey, mau rapat lagi, rapat lagi. Okey, terima kasih atas sokongan pandu anda semua tanpa peserta sekolah IBT tiadanya kejayaan untuk kami di sini. Okey. InsyaAllah kita akan jadikan program ini sebagai program tahunan. Kita jumpa untuk edisi 2021. Baik, nampak lagi, nampak lagi boleh. Okey. Yang belakang tu rapat sikit. Ah, boleh rapat sikit. Ah, boleh pegang di tengah tu. Baik.